nama saya Sharifah Fatin Nabila. Saya merupakan full time model. Macam yang korang lihat sekarang, Fatin berada di BF1, iaitu Best Family Industry. Hari ini Fatin akan terangkan dekat you guys kategori bottle yang terdapat di BF1. Okay, ni bottle yang pertama, iaitu perfume bottle. Selalunya orang akan gunakan perfume bottle ni untuk letakkan perfume kat dalam dia, sebab dia disertakan dengan spray. And kenapa dia gunakan glass? Sebab selalunya perfume ni kalau dalam glass, dia tahan bau dia. Kira tahan panas, bau dia tahan lama and everything. Ada dua jenis. Yang ni kira tak nampak dalam. And dia ada texture. Yang ni dia see-through and licin. Okay, perfume bottle. Bottle kedua adalah plastik bottle. Ada dua jenis plastik bottle. Ada dua different tau. Yang ni macam picit macam ni, sebab yang ni paling senang untuk letak moisturizer untuk pergi travel and everything. And this one untuk spray. Boleh letak air, macam orang selalu buat lah. Macam I, kalau dekat rumah, I akan letakkan air sejuk. So I buat pergi travel, I jadikan face mist dekat rumah. Yang ketiga adalah cream jar. Cream jar ni, kalau macam perempuan, kalau dah tengok cream jar ni, for sure lah akan letak moisturizer kat dalam dia. Kejap dia buka eh. Cream jar ke, cream siang ke, cream malam ke, sebab apa? Sebab dia punya penutup ni kedap udara. So kira kalau macam benda ni panas ke apa, takkan tertumpah keluar lah. Ni ada lagi satu cream jar. Bentuk dia empat segi, cantik, see-through, ada gold kat dalam dia. And then yang keempat, glass bottle. Glass bottle ni ada dua jenis juga. Satu spray, satu disertakan dengan dropper. Dropper ni selalunya orang akan letakkan serum ke, letak oil kat dalam ni macam carrier oil ke. Sebab bila once you guys ni boleh drop-drop ke. And yang untuk yang kedua ni, spray. Spray ni macam boleh jadikan face mist pun boleh juga letak dalam ni, sebab dia kaca. And kalau letak dalam peti ais akan dia sejuk. And then perfume pun boleh untuk yang small punya bottle. Yang terakhir adalah, yang ni kalau I tunjuk dekat lelaki, semua lelaki tahulah, aluminium jar. Sebab selalunya lelaki je yang ada aluminium jar ni untuk letak pomade diorang. Okay, kejap I buka. Ni kat dalam dia. So sekarang I dah tunjuk dah ke semua kategori-kategori botol yang terdapat di BF1. Jadi kepada sesiapa yang nak mulakan bisnes perfume ke, cream ke, face mist ke, whatsoever, korang boleh datang ke BF1, iaitu Best Formula Industry. Sebab korang boleh cari bermacam-macam jenis botol dekat sini. Ada yang kecil, ada yang besar, ada yang tebal, ada yang kaca, plastik, aluminium. Sebab kat sini memang korang akan datang, korang akan rambang mata lah. Senang, datang banyak, nampak sea kat atas ni. So, thank you, bye-bye.